What up gang Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei Assalamualaikum Mr. Boy Kimisco And welcome back to my channel yang semestinya hanya akan borak berkenaan dengan One Piece Apakah tanggapan seluruh Yonko terhadap Shanks? So sebagaimana yang kita semua sudah maklum Takhta kedua setelah Pirate King adalah Yonko Dan hanya Yonko sahaja dari kalangan seluruh lanun Memiliki peluang yang cerah Atau memiliki kebarang kalian yang paling tinggi Berbanding lanun-lanun yang lain untuk mendapatkan One Piece Bukan lanun yang lain tak berpeluang Atau peluang mereka malap Cuma yang kita kena ingat, One Piece berada di Pulau Laftil dan Pulau Laftil tidak seperti pulau-pulau yang lain yang ada di dunia One Piece yang boleh dijumpai dengan pelayaran biasa. Bahkan bukan itu sahaja, tok sahkan kata Laftil. Sebenarnya nak masuk Grand Line pun dah senak dah. Macam yang kita boleh tengok Don Creek dengan armada dia. Nak masuk Grand Line pun tak lepas. Kena kejar macam kambing masuk kandang balik semula ke East Blue dengan Abang Dracula ni. Lepas tu pula Nak pergi New World pun Separuh mati juga Mat Sebab kau kena check in Dekat Sebaudi dulu Supaya kapal kau dibalut Dengan buih pokok paya bakau Yaru Kiman ini dulu Dan sementara nak siap tu Makan masa juga Kau kena bermuamalat Dekat Sebaudi dulu Dahlah situ banyak Celestial Dragon Datang hari kau tak bernasib baik Saja-saja je Jadi hamba tebusan Celestial Dragon Dah kau nak kena gendong Si bodoh-bodoh ni Atas belakang kau Sepanjang umur hidup kau Ha, Tunggulah Fisher Tiger datang Eh dia dah mandiang dah Ha tunggulah dragon datang Eh kakek tu lagi meeting bos Ha duklah kau diam-diam situ Main kuda-kuda dengan angka sawan situ Dan kalau kau survive dekat sebaudi Yang juga ramai gila bounty hunters dan kidnappers Kau kena pula melalui Fishman Island Yang banyak gila seeking dekat sana Buat sampai masa diorang mengantuk rasa nak menguap Kosong-kosong dek Kau masuk dalam mulut diorang Kalau terselamat Ha lalulah kau dekat lorong tikus dekat bawah Marijoa ni Hai apa selalu situ? Tak ada jalan lain. Ada. Instead of buat pirate ship kau buatlah pirate plane kapal terbang pirate ah ha, bukan kata new world laftel pun silap-silap boleh terus jumpa dak pun kau naik gondola lalu ikut mari jiwa minta cop visa new world dekat situ kemudian cakap pasal laftel pula lagilah macam tak payah sebut kau nak kena dapatkan 4 salinan road pony glyph dan dua dah sah-sah dah ada dekat dalam serang yonko satu ada dekat atas gajah sebesar 50 kali KLCC yang bergerak tak berhenti satu lagi ada dekat gaban Cek. Yes, aku masih berpegang pada teori ini. Aku masih dalam tim Gaban for the Man Mark by Flame. Siapa yang sependapat, sila komen saya. Pokoknya dekat sini nak bagi tahu bahawa tahap Yongko ni adalah paling ter-ultimate untuk waktu sekarang ni. Sebab sekarang kan tak ada Pirate King yang ditabalkan lagi. So, apabila mereka-mereka yang berada pada tahap Yongko ni say something terhadap Abang Chang ni, kira besar lah kan. So, nak tahu apa pendapat diorang terhadap Pigaleng Chang ni, tontonlah video ni sampai habis. Dan jangan lupa, kalau korang sayang channel ini Dermalah sikit dekat sushi bas aku ni Dapat seorang RM5 pun tak apa dah Okay, jangan lupa Alright, jom let's proceed with the content Ikuzu, Yarodomo Guys, berbaki 2 hari lagi untuk order design Egghead ini ditutup. Kepada korang yang belum order lagi baju ni, korang boleh order dengan nombor WhatsApp yang tertera atau boleh menekan link di ruangan pin komen dekat bawah. Okey? Ini adalah design collection. Sebelum ini aku keluarkan Wano, kali ni Egghead Arc pula. Dan lepas ni, insya-Allah aku akan keluarkan design untuk Marineford Arc pula sebab banyak permintaan untuk Marineford. Untuk design ni, bahagian depan dia macam ni, bahagian belakang dia macam ini. Dan lengan panjang pun ada untuk design kali ni. Harga hanya RM49, pembelian 2 helai hanya RM8 RM98 dan korang dah jimat RM10. So segera dapatkan. Okey? Dan yang dah order baju Liverpool dari Madrid itu hari, supplier dah pun post dekat aku. So bila dah sampai dekat aku nanti, aku akan post dekat korang semua. Thank you guys for the support. Alright, jom layan video. Apakah seluruh Yongko fikirkan terhadap Shanks? Kita mulakan dengan Blackbeard. Blackbeard merasakan Shanks terlalu kuat untuknya dan dia belum bersedia untuk menentang Shanks lagi. Tapi, pause sekejap guys. Kedua-dua mereka ni pernah pertama kali bertemu ketika Whitebeard Pirates versus Roger Pirates dalam chapter 966. Kita boleh melihat Blackbeard sikit pun tak takut dengan Shanks. Dia siap boleh ejek-ejek je Shanks dengan bagi ni. Diorang berdua ni apprentice ke? Lepas tu Marco cakap, ah dah lama dah. Hmm, nampak macam lembik je Kata Blackbeard Eh, tapi attitude orang tu macam orang besar tau Kata Marco Lepas tu dekat sini pula Kita boleh tengok bagi dengan Shanks pula Yang excited dengan Blackbeard Dia pun duduk membawang jugalah pasal Blackbeard Bagi cakap Kau tahu, masa tempoh gencatan senjata semalam Atau dua malam lepas Dia ni langsung tak tidur tau Aik, kenapa pula? Kata Shanks Diorang kata dia ni tak pernah tidur sepanjang umur hidup dia Aik, boleh ke tak tidur langsung? Kata Shanks Ui, Mesti hidup dia dua kali ganda lagi best Lepas tu bagi betulkan Shang Bukan tu masuk aku Masuk aku Dia ni adalah monster sebenarnya Seterusnya entah bilakah masanya yang belum didedahkan kepada kita Blackbeard telah meninggalkan parut kepada mata kiri Shanks Dan menyebabkan Shanks menganggap Blackbeard sebagai ancaman sebenar Sehingga kan dia telah memberi amaran kepada Whitebeard Dalam chapter 434 Shanks bagi tahu kepada Whitebeard bahawa Dia telah berlawan dengan ramai musuh Dan memiliki banyak parut Namun yang masih berdenyut adalah parut ini tidak mendapatkan parut ini dalam pengembaraan atau bertarung menentang Mihawk. Tetapi dia adalah Blackbeard, iaitu dari kru awak. Dan ia juga bukan disebabkan saya cuai. Jadi, awak faham kan? Dia ni memang sengaja buat-buat tak reti. Sampailah dia rasa dah cukup kuat, baru dia akan mulai bergerak. Orang yang macam tu memang tak akan puas hati dengan apa yang dia ada. Dan pasti dia akan target perkara yang lebih besar. Okey, berbalik kepada penyataan Blackbeard awal tadi. Setelah menghentikan peperangan Ford, Shanks telah mencabar Blackbeard. Namun Blackbeard menolak tawaran tersebut dan mengatakan dia telah pun mendapatkan apa yang dia inginkan dan mengatakan bahawa ini bukan masanya lagi untuk dia bertarung dengan Shanks. Dan setelah daripada itu, Shanks terus menerus untuk menjejaki apakah yang sedang dilakukan oleh Blackbeard. So pada aku, Blackbeard bukanlah takut kepada Shanks dan dia melarikan diri. Cuma, dia merasakan bahawa masanya belum tiba lagi dan dia memiliki banyak hal yang lain lagi untuk dia bereskan. Tapi untuk seseorang yang telah memiliki dua Devil Fruit dalam genggamannya masih belum merasakan yang dia dah cukup bersedia boleh mencerminkan dua perkara. Yang pertama, nampaknya kita dapat melihat bahawa Teach ini sangat rapi dalam perancangan dia dan tidak terburu-buru dalam bertindak. Kedua, sungguh pun dengan dua double fruit, namun seolah-olah Blackbeard mengetahui bahawa itu belum cukup untuk mengalahkan Shanks. Seterusnya adalah Big Mom yang tidak merasakan apa-apa terhadap Shanks asalkan Shanks tidak menyentuh apa-apa atau mengambil apa-apa miliknya. Seterusnya adalah Whitebeard yang sedikit sebanyak masa kita kupas pasal Blackbeard tadi Cuma menarik untuk Bahagian Whitebeard ini pula adalah Dalam chapter yang sama juga Kita membahas soal Blackbeard tadi Iaitu dalam chapter 434 Apabila menerima kunjungan dari Shanks Whitebeard terus mengatakan bahawa Melihatkan parut di mata kiri Shanks Mengingatkan dia terhadap lelaki itu Jadi hal ini suatu masa dahulu Menjadi perdebatan yang sangat hebat Ramai sosok cuba dikaitkan Oleh penturi mahupun fans Di ruangan One Piece Community Di Facebook, Reddit, Twitter dan sebagainya Dan akhirnya Setelah dalam chapter 1138 yang lepas Shemrock mendedahkan bahawa Shanks adalah adik kembarnya. Maka mungkin di sini sahaja terjawablah sudah bahawa ternyata orang yang dimaksudkan oleh Whitebeard di sini mungkin sekali adalah Figarland Garling. Cuma persoalannya, bagaimanakah Whitebeard tahu bahawa Shanks adalah anak kepada Figarland Garling sekiranya Roger menjumpai Shanks dari dalam tepi harta karun? Sebenarnya sebelum ini aku ada keluarkan satu teori dekat TikTok yang bertajuk kenapa Shanks menangis apabila bertanyakan sesuatu pada Roger dan kita semua sedia maklum scene di sini adalah ketika Roger baru balik daripada Laugh Tale. So aku berpendapat bahawa Shanks menangis adalah disebabkan Roger telah memberitahu kepada Shanks dari mana dia menjumpainya dan mengatakan bahawa Shanks adalah berketurunan Celestial Dragon dan disebabkan itulah dalam chapter 1138 Shamrock mengatakan bahawa Shanks pernah satu masa pulang semula ke Marijoa tapi disebabkan dia terlalu sayang dengan dunia kotor dia dia telah kembali semula melanun jadi mungkin Whitebeard mengetahui bahawa Shanks adalah anak kepada Figarland Garling adalah hasil daripada pertemuan terakhirnya dengan Roger di satu pulau Sakura di sini yang cukup romantik. Mungkin selain daripada Will of D, Roger juga memberitahu kepada Whitebeard bahawa Shanks adalah anak kepada Celestial Dragon. Mungkin dialog dia berbunyi begini. Roger memberitahu bahawa namanya bukanlah gol Roger tetapi adalah gol D Roger dan bangsa D ini telah diramalkan suatu masa nanti akan membawa Fajar kembali ke dunia ini dan malangnya apprentice dalam kapal aku bukanlah orangnya dia yang dimaksudkan adalah Shanks dan Whitebeard bertanya kenapa lalu Roger mendedahkan bahawa pada nama Shanks tidak terdapat Will of D bahkan Shanks juga sebenarnya adalah anak yang aku jumpa dalam perti harta ketika peperangan kita di God Valley dan sebenarnya dia adalah anak kepada Figarland Garling jadi disebabkan itulah Whitebeard mengetahui bahawa Shanks adalah anak kepada Garling Dan itu juga make sense Sebab sebelum kemendiangan Whitebeard Whitebeard sempat memberitahu kepada Marshall D. Teach bahawa Teach bukanlah orang yang ditunggu oleh Roger sungguhpun Dia adalah daripada keturunan D Dan berkemungkinan juga sebab Whitebeard bersungguh untuk menyelamatkan Ace Adalah kerana Whitebeard ingin memastikan kobaran semangat Roger terus membahang Namun apakan daya Dia tidak dapat untuk memastikan Ace untuk lihat satu hari lagi Dan setelah dapat mencium bau semangat dari kobaran semangat Luffy. Whitebeard tanpa teragak-agak memberikan sepenuh kepercayaan kepada Monkey D. Luffy dengan memberikan seluruh armadanya kepada Luffy untuk seketika sehinggakan Ivankov menjadi takjub bahkan Mihawk juga merasakan aura Luffy yang tidak pernah dimiliki oleh sesiapa dan aura itulah yang paling digeruni di lautan iaitu sebuah aura yang mampu untuk menukarkan orang sekeliling memihak kepadanya. Kalau melihat Houshoku no Haki, mereka yang lemah will-nya akan rebah apabila berada hampir dengan seseorang yang memiliki aura Haki yang kuat namun aura Luffy ini bahkan lebih hebat yang bukan untuk merebahkan orang semata-mata bahkan menukar will seseorang dari berdendam dan memusuhi bertukar menjadi kasih dan hormat kepadanya seterusnya Kaido kita dapat melihat Kaido memasang rasa hormatnya dengan Shanks setelah pukulan Luffy di Onigashima hanya 5 orang sahaja yang mampu menyaingi Kaido mereka adalah Rock di Zabek Gold di Roger Edward Newgate Kozuki Oden dan of course Shanks bahkan sehari sebelum peperangan Marineford bermula Shanks berjaya menghentikan hasrat Kaido dari menyerang menyertai peperangan Marineford untuk membunuh Whitebeard yang memilih lapangan yang hebat untuk menamatkan diriwayatnya dan memiliki sebuah kematian yang terhormat di sana. Kita tak tahu sama ada Shang sempat bertarung dengan Kaido ataupun Shang secara licik menjanjikan sesuatu kepada Kaido sekiranya Kaido tidak menyertai peperangan tersebut. Namun yang pasti, tindakan Shang itu berjaya menghentikan satu lagi monster daripada menyertai Marineford. So guys, inilah menurut empat petarung hebat terhadap Shang yang dilihat sungguh memiliki hanya satu tangan kanan cukup untuk menggerunkan siapa sahaja yang berada ada di laluannya Puluhan bawahan whitebait rebah Dengan hanya kunjungan siang di kapal Moby Dick Sengoku menurut kata-kata Shanks kerana tanda hormat dan juga menyetujui bahawa peperangan telah tamat dan tidak perlu lagi menghilangkan nyawa siapa-siapa pada objektif yang telah pun tercapai. Admiral Ryuku segera tertanggal kemampuan Devil hasil dari pancaran aura haki dahsyat Shanks dan menurut keinginan Shanks untuk berundur dari Wano dan Kit terpaksa akur untuk kekal di dalam lautan Elbaf setelah berdegil untuk bertarung dengan Maharaja itu. This is Akagami no Shanks.